Okey, sekarang saya nak tunjukkan bagaimana kita nak kenal pasti yang kompresor aircon ni dalam keadaan baik atau rosak. Ini dalam keadaan rosak lah. Bila dalam keadaan rosak, dia tak boleh mengepam atau menyedut dekat sini. Discharge ni dia tak boleh pump. So suction ni, S ni, suction dia tak boleh sedut dekat sini. Kalau kita pusingkan magnetic clutch ni, kita nak check juga yang saya baru beli ni, Recon ni. Ni Recon. Kita nak check tekanan ataupun hisapan dia. Kuat tak? Nanti saya tunjuk. Kita test ya. Kita letak dekat discharge ni. Discharge ni dia menolak. Dia menghembus lah. Kita pusing magnetic clutch ni. Sekarang dia langsung tidak ada tekanan kat sini. Kalau di sini, di hisapan ni, rasa dengan jari tekuk lah lubang ni, tak ada hisapan. Sini tak ada hembusan, maknanya aircon kita tak sejuk lah. Dia tak boleh pump gas. So lagi satu, dia longgar je. Dia tak ketat je, dia loose je. Yang ketiga, kalau kita tengok dekat cermin, dekat cermin filter dryer tu, dia tak ada bubble lah. Nanti saya tunjuk. Juga dapat mengesan kompresor tu dalam keadaan baik atau tidak. Selalunya kalau kompresor tu kuat pump, dia ada bubble kat sini. Kalau gas tekanan mencukupi, magnetic clutch engage, dia ada bubble kat sini. Kalau ada bubble tu, kompresor kuat lah. Nanti aircon tu dalam keadaan sejuk lah. Okey, sekarang kita nak test yang Recon ni. Nanti saya tunjuk ada tak. Tapi kita nak ambil bahagian ni dululah. Kita buka bahagian ni, kita nak pakai balik. Okey, bahagian ni kita pakai balik. Kotor sangat. Okay, kita nak bersihkan. Lepas tu kita pasang dekat sini. Kalau macam ni keadaannya, kita kena cuci piping aircon dan cooling coil lah. Dia dah hitam. Okey, patut dibersih ni. Okey, kita pasang balik ni. Okey, ini yang rosak, dia longgar je, nampak? Tak bunyi langsung. Ini dia ketat sikit ni. Kemudian dia ada isap kat sini. Okey, kita pasang balik ni. Okey, dan dia ada isap kat sini. Kita cek suction ni, tapi kena tunjuk tangan ni juga. Saya pusing ni. Ya, ini pun tunjuk. Kuat isap tu. Ni discharge ni. Ni tolak. Tengok D ni kan. Kuat.
So